Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hari ini saya akan menunjukkan kehebatan kamera Insta360 One RS. Ia adalah dalam bentuk modular dan ia boleh bertukar daripada kamera 360 darjah ataupun 4K. Saksikan video ini sehingga penghujungnya. Jadi di sini anda dapat lihat di mana Insta360 mengeluarkan mount khas untuk basikal. Ia lebih stabil, ia mudah saja dipasang. Anda boleh saksikan langkah demi langkah bagaimana saya memasang mount untuk basikal ini. Anda boleh letakkan mount komputer anda tanpa masalah, tanpa mengganggu. Dan juga anda boleh letakkan kamera anda di sini dengan invisible stick. Ataupun anda boleh mountkan di sini. Dan kamera Insta360 One RS ini juga telah ditingkatkan kualiti dari segi audio dan juga visual. Jadi kamera ini memang luar biasa. Insta360 juga telah membekalkan kamera 360-nya kepada pihak NASA. Itulah kolaborasi yang istimewa. Dan jangan lupa tolong komen, share, like dan juga subscribe. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.